Hampir RM9 bilion diperuntukkan kerajaan melalui penjana kepada seramai 3 juta tenaga kerja bagi menangani kadar pengangguran yang semakin meningkat kesan dari pandemik COVID-19. Peruntukan ini termasuk bayaran sebanyak RM600 sebulan setiap graduan kepada majikan yang menyediakan peluang perantis kepada graduan sebagai usaha kerajaan menangani isu kadar pengangguran dan peningkatkan kebolehpasaran graduan. Institut Penjana dapat memberikan manfaat kepada graduan baru mencari pekerjaan, lebih-lebih lagi dalam situasi sekarang iaitu pandemik, situasi pandemik. Kerajaan menyediakan program Professional Training and Education for Growing Entrepreneurs atau PROTUJ sebagai satu program latihan keusahawanan dan kebolehpasaran bagi membentuk dan membimbing para graduan dengan kerjasama pakar industri. Saya berpendapat bahawa PROTUJ banyak membantu para graduan dalam mencari pekerjaan terutama bagi lepasan 2019 dan 2020. PROTUJ merupakan platform yang mudah kerana hanya memerlukan telefon bimbit dan aplikasi Instagram sahaja dan ianya percuma. PROTUJ berusaha melahirkan lebih ramai usahawan graduan yang kompetitif dan bersedia ke pasaran global serta graduan pencari kerja yang berkemahiran bagi memenuhi keperluan industri semasa. Mempromosikan kepada kawan-kawan satu batch saya yang belum mendapat pekerjaan buat masa ini untuk apply ataupun meminta pekerjaan melalui direct email yang telah dipaparkan di Instagram PROTUJ.MY. Graduan atau bakal graduan yang ingin mendapatkan maklumat lanjut mengenai program ini boleh layari laman www.protuj.my. Program Pertanian Bandar melalui Pelan Jana Semula Ekonomi Negara, Penjana mampu menjana pendapatan sampingan kepada warga kota.